ancaman bahaya asap rokok basi ataupun rokok pasif tidak disedari kebanyakan masyarakat termasuk di Malaysia. Seramai 600,000 orang di 192 negara meninggal dunia akibat merokok secara pasif. Laporan Kaji Selidik Tembakau Dunia GATS Malaysia mendapati seramai 18.5 juta perokok pasif terdedah kepada asap rokok terutama di rumah. Sebenarnya hari tanpa tembakau hari ini, kita ikuti laporan wartawan Farhana Azwani Ismail. Perokok pasif adalah orang yang dipaksa menyedut asap rokok basi yang datang dari perokok. Kepekatan bahan kimia beracun yang terkandung dalam asap rokok basi sebenarnya lebih dari kepekatan asap disedut oleh perokok secara aktif. Kanak-kanak yang didedahkan pada asap rokok basi ini mengalami risiko lebih tinggi untuk mengalami pelbagai masalah kesihatan. Mereka cenderung untuk mengalami masalah seperti batuk, asma serta jangkitan paru-paru dan telinga. Habuk, zarah dan sebagainya yang daripada rokok itu boleh berlegar dalam rumah. Maksudnya kalau for example kalau rumah tu ada karpet dan ada permaidani, perabot dan sebagainya, habuk yang tertinggal di atas perabot atau permaidani itu sekiranya ada kanak-kanak yang merangkak dan sebagainya, kanak-kanak itu akan terdedah kepada zarah-zarah tersebut dan mungkin akan memasuki saluran pernafasan dan sebagainya. Sebanyak 25% kimia bahaya yang terkandung dalam rokok akan masuk ke tubuh perokok, sedangkan 75% daripadanya beredar bebas di udara yang berisiko masuk ke tubuh orang di sekelilingnya. Yang tak kisah tentang apa ni kesihatan. Dia nak push nikotin. Dia tahu nikotin adalah dadah kelas C. Pasal saya pernah bercakap dengan orang pengasih, dia kata lebih senang nak berhentikan, nak detox orang yang menagih dadah daripada nak berhentikan rokok. Bagi Muhammad Yazir Yahya yang merupakan perokok sebelum ini, atas kesedaran tentang bahaya tembakau terhadap kesihatan diri dan orang sekeliling, beliau menggunakan perkhidmatan klinik berhenti merokok yang ditawarkan kepada setiap perokok yang ingin berhenti merokok dengan cara yang betul dan selamat. Satu faktor kesihatan, kedua pula ialah tak payah nak telah orang kata kewangan pun ada, tapi yang lebihnya orang kata satu masalah ialah isap rokok pun satu habit yang tak apa eloklah untuk anak-anak. Kemudian kita isap rokok dalam kereta dan rumah, kemudian kaitan dengan anak-anak yang takut dia jadi orang kata apa ialah dia tengok bapak dia merokok. Nah, mana orang kata kita cuba tunjuk contoh yang baik lah, lagipun daripada sudut apa pun rokok ni sebenarnya tak ada kebaikan. Kepada perokok, mungkin fakta ini boleh mendorong untuk berhenti merokok kerana secara tidak sedar anda boleh mengancam nyawa orang lain. Laporan Farhana Azwani Ismail untuk Berita RTM.